Hai Wani. Terima kasih sebab sudi luangkan masa nak sembah dengan aku hari ini. Sebenarnya, aku tengah buat satu tugasan tentang perkembangan kanak-kanak. Jadi, aku nak tanya sikit pengalaman kau masa umur 10 hingga 12 tahun. Aku rasa menarik kalau kita imbas balik zaman sekolah rendah. Masa tu kan banyak benda berubah dari cara kita berfikir sampailah cara kita berkawan. Memang betul, zaman tu penuh kenangan. Kadang bila fikir balik banyak juga perubahan yang aku tak sedar masa tu. Ok lah jom kita sembang. Aku pun suka cerita pasal zaman budak, -budak dulu, rasa nostalgia betul. Okey, Wani. Kita mula dengan perkembangan fizikal dulu. Masa umur 10 hingga 12 tahun tu, kau perasan tak ada perubahan ketara pada diri kau? Mestilah perasan. Masa tu aku mula tinggi dengan cepat. Baju sekolah pun cepat singkat. Ibu aku asyik kena beli baru je. Berat badan pun naik sebab selera makan aku makin besar. Aku juga mula aktif dalam aktiviti sukan. Macam bola jaring dan merata desa. Dulu masa darjah 4 aku cepat penat. Tapi masa darjah 6 aku dah boleh tahan lama berlari. Aku rasa waktu tu badan aku betul-betul berubah. Dari budak kepada remaja gitu. Haha, ha, samalah. Aku pun waktu tu rasa perubahan fizikal tu agak ketara. Aku dulu malu bila tinggi. Aku tiba-tiba naik cepat dari kawan-kawan perempuan lain. Kadang rasa pelik bila badan berubah. Tapi lama-lama aku faham itu normal. Selain itu, aku juga jadi lebih kuat dan bersemangat nak sertai aktiviti luar kelas macam sukaneka dan gotong-royong. Betul. Aku rasa waktu tu kita mula sedar pentingnya jaga kesihatan. Aku ingat cikgu belikan jasmani dulu selalu pesan supaya jangan makan terlalu banyak makanan ringan. Tapi biasalah waktu tu tak berapa kisah sangat. Yang penting dapat main dengan kawan-kawan. Tapi sekarang baru aku faham kenapa penting untuk aktif sejak kecil. Ya, sebab aktiviti fizikal waktu kecil tu bantu bentuk stamina dan gaya hidup sihat bila dah dewasa. Aku rasa perubahan fizikal ni juga bagi kesan pada keyakinan diri kan? Betul. Dulu aku malu sebab berisi sikit. Tapi bila aktif sukan, aku mula rasa yakin. Bila cikgu puji sebab aku cepat dalam larian, terus semangat teruskan. Dari situ aku belajar bahawa perubahan fizikal ni sebenarnya membantu kita bina keyakinan dan motivasi diri. Okey, sekarang kita cakap pasal cara kita berfikir masa umur 10 hingga 12 tahun. Kau rasa pemikiran kau masa tu macam mana? Hmm, aku rasa masa tu aku dah mula fikir dengan lebih matang berbanding masa kecil. Aku dah mula tanya soalan kenapa dan bagaimana. Contohnya masa belajar sains, aku selalu nak tahu kenapa air mendidih. Kenapa hujan turun? Benda-benda macam tu lah. Aku juga suka buat eksperimen sendiri kat rumah walaupun kadang tak jadi. Tapi yang penting aku suka mencuba. Hihi, aku pun macam tu. Aku suka sangat belajar sesuatu yang boleh aku nampak hasilnya. Kalau cikgu suruh buat projek sains atau modul geografi, aku semangat. Sebab aku boleh <coughs> faham dengan jelas. Dulu aku rasa otak aku mula buka. Aku boleh fikir lebih logik dan bukan setakat ikut, <coughs> ikut apa orang cakap je. Betul. Masa tu aku juga dah pandai susun jadual belajar sendiri. Aku ingat lagi masa nak UPSR. Aku sendiri yang buat jadual ulang kaji. Walaupun tak sempurna, tapi aku rasa bangga sebab aku belajar urus masa sendiri. Bila fikir balik tu sebenarnya tanda kita dah mula berfikir secara terancang dan berdikari. Ya, itu menunjukkan perkembangan kognitif yang positif. Aku rasa waktu tu juga kita mula pandai fikir akibat sesuatu tindakan. Contohnya kalau tak buat kerja sekolah, kita dah tahu cikgu akan marah atau markah akan jatuh. Jadi kita mula bertanggungjawab atas pilihan sendiri. Betul. Dan aku juga rasa berfikir aku makin terbuka. Cara aku berfikir tu. Aku dah boleh terima pendapat orang lain walaupun tak sama dengan aku. Contohnya masa buat kerja kumpulan, aku belajar dengan pandangan rakan lain. Uh, bukan nak betul sendiri je. Sekarang kita masuk bahagian emosi dan sosial. Kau rasa... Masa umur 10 hingga 12 tahun tu macam mana cara kau urus emosi dan hubungan dengan orang lain? Hmm masa tu aku baru belajar kawal emosi. Aku dulu cepat sangat marah kalau tak dapat apa yang aku nak, tapi lama-lama aku belajar sabar. Aku belajar faham perasaan orang lain juga. Bila tengok kawan sedih, aku rasa nak tolong. Aku rasa masa tu aku mula faham maksud empathy. Selain tu, aku juga mula ada kumpulan kawan rapat. Kami selalu belajar sama-sama. Main sama-sama. Kadang, Kadang gaduh tapi tak lama pun. Aku belajar tentang setia kawan, hormat pendapat orang dan cara minta maaf bila salah. Aku pun alami benda yang sama. Aku dulu agak pemalu dan susah nak bercakap depan orang ramai. Tapi masa umur 11 tahun, cikgu lantik aku jadi ketua kumpulan masa pertandingan bercerita. Dari situ aku belajar kawal rasa takut dan mula yakin dengan diri sendiri. Walaupun mula-mula gementar, tapi bila cikgu puji usaha aku, aku rasa bangga. Dari situ aku sedar pentingnya keyakinan diri. Aku rasa pengalaman macam tu yang buat kita matang secara emosi. Bila ada tanggungjawab, kita belajar kawal tekanan dan belajar bekerjasama. Dulu aku selalu risau bila orang tak suka aku. Tapi sekarang aku faham. Hmm. Mana? Tak semua orang akan suka kita. Yang penting kita buat yang terbaik. Betul. Aku juga rasa bila ada sokongan keluarga dan kawan-kawan, emosi kita lebih stabil. Aku ingat masa tu bila aku sedih sebab gagal ujian, kawan-kawan tolong bagi semangat. Dari situ kita belajar erti sokongan sosial. Kalau kita tengok balik, banyak sebenarnya perubahan yang berlaku dari umur 10 sampai 12 tahun. Dari segi fizikal, kita makin matang dan aktif. Dari segi kognitif, kita mula berfikir lebih kritikal. Dan dari segi emosi, kita belajar kawal diri dan faham orang lain. Ya betul, aku rasa semua perkembangan tu saling berkait. Bila badan sihat, otak pun cegas. Bila cara fikir matang kita boleh urus emosi dengan lebih baik. Aku bersyukur sebab masa tu aku dikelilingi kawan dan guru yang positif. Semua tu bantu aku jadi diri aku yang sekarang. Aku setuju sangat. Aku rasa penting untuk kita terus jaga keseimbangan dalam ketiga-tiga aspek tu. Sebab perkembangan tu tak ter, tak berhenti waktu kecil je. Dia berterusan sampai ke dewasa. Terima kasih Wani sebab sudi kongsi pengalaman. Aku rasa perbualan ni bukan sekadar tugasan. Tapi satu refleksi yang buat satu yang buat aku lebih faham diri sendiri juga. Sama-sama Sajrin. Sajrin. Aku pun seronok berbual dengan kau. Rasa macam terlalu baik tapi dalam masa yang sama, kita belajar sesuatu tentang diri kita. Betul tak, Syazrin? Semoga apa yang kita bincang ni bermanfaat untuk tegasan kau nanti tau. Okay, Bani. Bye. Bye-bye.